Bajet 2018 Penjagaan dan Pelancongan Kesihatan. Tahukah anda sejak 2009, kerajaan membelanjakan 178.9 bilion untuk kesihatan? Bagi memastikan kesihatan rakyat Malaysia terus terjaga, kerajaan memperuntukkan 27 bilion ringgit lagi dalam bajet tahun ini. Kemana berbilion ringgit itu pergi? Antara lain, bekalan ubat-ubatan, naik taraf dan selenggara fasiliti kesihatan, peralatan perubatan dan ambulan. Bina 2 blok wad wanita dan kanak-kanak berkapasiti 300 katil di Hospital Tengku Ampuan Afzan dan Hospital Putrajaya serta banyak lagi. RM50 juta ringgit untuk bantuan hemodialisis dengan subsidi RM100 setiap sesi rawatan. Bermakna, pesakit cuma perlu bayar RM10 sahaja. Selain jaga kesihatan rakyat Malaysia, kita juga banyak kemudahan dan pakar untuk jadi destinasi pelancongan kesihatan hebat. Dengan adanya e-visa, Malaysia akan dipromosi sebagai hub rawatan kesuburan termasuk IVF dan kardiologi Asia. Insentif khusus juga akan diberi kepada hospital swasta untuk program flagship Medical Tourism Hospital.